Second game, ICP Papa. Oh, ada announcer. Kau tengok video-video kan? Bikin apa? Abah. Mereka akan jaga Abah hebat ni. Ya. Yeah. Mana kan hebat? Kan, takut dia orang ni kancong. Takut kancong. Kami rakyat Malaysia pun boleh. Nanti masuk announce tu, saya bagi saya lagi.
ke rancak. Juara lah, banyak sangat ini. Ini kelipat.
Oh, ayah lady. Gila. Oh, dekat kan? Sponjam lah. Ahan sponjam lah. Nah, tengok kena record. Ini dia. Oh. Mana dia bawa beg? Bawa, bawa.